Okey, kita jumpa plumber kita. Okey, saingan kita. Okey, hari ni hari ni Modenas Chris M1 akan berlumba dengan ni motor Chris Modenas MR3. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum. Mana? Dari mana? Daripada Jingga 6. Jom test. Nak balik ni. Okey, ini idola EFI kita, idola lama. Apa khabar, Syed? Apa khabar, Syed? Di mana? Abang teh motor dia, yang ni. Selamat puasa, Syed. Puasa penuh? Alhamdulillah. Terang lampu? Ha? Terang lampu? Malam terang? Suruh ayah pakai ni. Cakap ayah. Terang. Senang nak pergi. Nak balik ni? Pukul raya? Okey boleh. Nanti kita jumpa ya. Selamat raya, Dek. Okey. Jumpa nanti kita konvoi. Masa mana? Thank you.
Okey, hari ni kita layan-layan lah. Kita jalan-jalan lah. Kita jalan-jalan pusing kampung CDT. Kampung cahaya di atas tar. Okey, hari ni kita pusing-pusing lah. Macam ni lah keadaan kampung CDT. Biasa-biasa je. Kan? Tenanglah jiwa kalau pandang pokok-pokok tepi-tepi ni. Boleh lah. Orang-orang pun lama, baik-baik. Macam tuan puan, tempat tuan puan yang baik, cantik kan. Ramai orang. Ni lah budak-budak. Kan? Budak-budak jalan petang-petang. Kat kampung kalau kat kampung tuan-puan jalan-jalan macam ni, boleh komen di bawah. Kan?